freeze. But in my heart, there's only blood. Hola guys, welcome to Faris Plays Game Channel. So kali ni Faris bermain game Silver Chase. Silver Chase ni antara game horror yang baru release pada tahun ni lah. Bulan-bulan bila lah? Bulan ni kot. Tapi Faris dapat game Silver Chase ni dari website free, Crabnya. So dia antara rating yang ramai orang download dan Faris akan bermain game Silver Chase ni. Yah. Kita pergi ke option dulu. Option kita pilih language dan bahasa Inggeris, of course. Kalau ada bahasa Melayu, Faris dah ambil bahasa Melayu. Masalah tak ada. So kita bermain ke new game. Okay, so awal-awal ni game dia okay, not bad juga grafik dia. Kuat bentar ni, kuat. Serius. Serius. God. So game ni tak macam Outlast. Game ni macam kartun sikit. Kita seperti je terkandas ya. Oh ni. Okay, first dia cerita tak ada. Cerita pasal terkandas ke dia naik lori ke ni. Lori dia rare kot. Lori lama. So kita akan pergi ke depan. So Faris akan buat review tentang game ni. Dia horror. Siapa nama lagi dia ni? Tiba-tiba dia respons ni. Okay, kenapa? Okay. Someone? Serius lah, depan ni ada someone. Faris nak main game ni, Silver Change. Sebabnya ada yang game Sweet Home Faris belum main. Game Dry Out, game Indonesian sebelum main. Pamali kan, ramai yang suggest so main game tu. Tapi Faris main game ni dulu. Wih, ada orang. Tu, nampak tu, bayang tu. Aduh, nak masuk, serius lah. Help me. Oh, hilang. Habislah bro. Susah nak masuk dalam ni bro. Weh, rumah je besar ya. Rumah lama pula tu. Kaya orang ni. Ke the landlord? Gila kaya sius. Kaya. Rumah dulu kaya-kaya eh. Nampak? Dia punya architecture dia. Bruh. Aku terkejut bro dengar dia. Aduh. Alright, kita welcome back balik. Dan setelah pingsan tadi, tiba-tiba ada pokok besar. Tak boleh gerak pula tu. Siapa cakap? Ada orang berbisik. Tapi tak boleh gerak mouse ni. Wait, dah apa? Peter, we need to leave quickly. Yeah, tak boleh jalan bro. No. Okay, subtitle. Oh, ingat apa tadi? How did I get here? The last day I remember in an accident and this house. Alamak, tak sempat baca bro. Laju sangat sahab. Dia punya laju. Okay. Laju game ni. Kena baca laju-laju. Sepantas kilat. Tiba-tiba dia goyang-goyang. Okay, tak ada apa. Kita boleh interact. Interact macam mana? Dekat F. E. Okay. So guys, so far so good. Dan ni kenapa kabur ni, gambar dia. Tahulah lama game dia. Dia baca latar belakang lama. Apa tu depan tu? Latar belakang background game ni yang lama. So dia macam ni lah. Susah? Tak torchlight tak ada apa. Mak, seram babe. Nak masuk babe. Okay, dekat E. Nice bro. Banyak tu patung. So nama dia Peter. Kan tadi ada orang seru kan nama dia. Quickly, run quickly. Yeah. Run. Ambil bro. Ni a scissor. Ni apa benda ni? Scissor. Buka bro. Tak boleh buka. Dah. Sini boleh. Boleh bro. Mak, dia buka dia. Seram babe. Cara dia buka. Bro. Cari scissor. Okay, tak ada bayang. Dan ya, game. Tak boleh tengok luar lagi. Nice. Hello bro. Bro, seram bro. Ya Allah, rumah apa ni? Kita ronda-ronda dulu. The knot in the mirror. The key in the library. What? Could be there? Siapa yang tulis? Itu dia persoalan dia.
Tai tanya pula. Kau main ambil je bro. I need a key. Okay. Key. Kita kena cari key, kata dia. Okay. Bro. Ada orang. Boleh masuk. Mak, boleh masuk. Aku ingat orang tadi. Aduh. Weh, Sisa. Boleh jorok. Aduh, janganlah cakap game macam Outlast. Okay. Ada pisau. Kita ambil pisau tadi. Bunyi pisau eh. Okay, mari kita membaca. I left a completely... Okay, dia cerita dia. Yang surat tadi tu. Macam mana nak open... open diary. So, yang cerita tadi kan. October 31, 1900 ni. Dia cerita pasal... penghuni rumah ni. Dia merasakan tidak nyaman sebab ada demon. Demon lah. Bahasa Inggeris dia demon. Bahasa Melayu dia lagi seram. Nak cakap dia. Aduh. Aku tak nak tengok diary ni. Okay. Dia dah dapat dah kunci. Row. Kunci. Mari pergi potong itu barang. Barang tadi. Gelap weh. Sisa gelap. Okay. Dapat barang. T. Lampu. Wah. Lampu apa ni? Pakai gas. Nah, apa ni? Nah ni kore. Sekejap. Okay. Tempat apa ni? Rupanya ruang kosong je. Bukan ada apa pun. Okay. Kita akan pergi ke ruang ini. Okay, tak boleh buka juga. Dan kita akan pergi ke ruang lagi satu. Belasannya. Nih. Bro. Kau tak cemas ke bro? Lagi banyak tanya ni. Okay. Dia kata rumah ni berhantu dalam surat tu. Boleh buka, brah. Ada lubang di sana. Kita pergi ke sini dulu. Baik. Tak boleh pula masuk. Tadi bukan ada ruang ke sini. Boleh masuk. Sis, bro. Terkejut aku. Rupanya kain. Okay. Jangan macam-macam. Okay, nice. Tak ada jump scare apa pun game ni. So guys, kalau sorry lah kalau terjerit ke apa kan. Ramai cakap, game je pun terjerit-jerit. Macam orang nak minta tolong. Mak, toxic teruk. Okay. Siapa dia? Is anybody here? The house seem abandoned but the light are on. Maybe someone is here. Is this here? Lampunya terbuka. Aku pun pelik. Tu apa bola tu? Alamak. Tak boleh buka pula. Lepas tu ada satu lagi sound dia. Orang complain. Sebab Faris main keyboard mechanical. Dia bunyi mechanical keyboard dia. Sorry lah bro. Tak boleh nak dia elak. Bro! Bunyi kilat bro. Okay. Dia nak pergi ke sana nampaknya. Bola tu. Bro. Ya, aku bukakan. Jangan risau. Mak kau. Mak, ada budak, mak. Aduh. What is that? Hantu, bro. Bukannya. What is that? Tak nampak tadi. Ada hantu, brah. Aduh. So, Faris main game ni singkat je. Tak adalah panjang sangat. Okay. Ni diary lagi. My mate here. Laju super pandas. Okay, dah. Laju kan. So dia ceritakan tentang mate dia. Mate. Apa kan kalau bahasa Melayu dia. Bibi. Bibi bahasa Indonesia. Pembantu. Pembantu rumah. Kan. Dia menjerit. Dia mendengar orang menjerit. Dan Dr. Morgan ni. After the incident without my knowledge. Apa benda dah cerita ni. So, itulah cerita dia. Bolehlah baca. Pause dan baca. Okay, kita follow juga cerita ni macam mana. Okay, dia kata macam nampak alunasi. New nanny to match. Terkejut aku. Plastik pun. Okay. Dia macam nampak alunasi.
Tak tahu lah, doktor ke apa. Trouble lah, dia macam ada penghuni ni nampak sesuatu di dalam rumah. Seram eh. Nampak sesuatu ni apa eh, sotik. Oi. Ni tapak apa ni? Terbakar babe. Okay. Bro, nak pergi mana ni bro? Okay, ni ruang tadi. Aduh. Ni ruang kita belum masuk ni. Tutup. Mak, tutup dia macam tu bro. Agak-agak bro, ni rumah orang bro. Ui, boleh lari babe. Sus babe. Oh, dikilat mah. Mah. Macam-macam. Ni apa tu percaya ni? Ada surat bruh. Dia bagi surat pula. Okay, kita baca. Dia orang bagi let's play. Aduh, ingat suruh baca dari dia pun. Suruh let's play. Tak naklah main. Janganlah main-main. Alah, dia buka radio, babe. Oh, ruang tu tak pergi lagi. Tutup. Lah, elah bukan tutup. Bukan suruh buka library. Tutup. Ya. Aduh. Tiba-tiba pula pintu tu terbuka. Macam dia manggil tu. Okay, aku follow. Alah, macam nak tekan ni lampu. Ha. Bro. Aku pergi sini, bro. Oh, tutup, bro. Oh, boleh interact, bro. Aku dah dekat, bro. Muncullah aku, tutup mataku. Taklah aku terkejut, bro. Okay, ambil. Rotate. Okay, buat apa rotate ni? Sampan. Oh, ada letter. Ui. Nah, macam nak baca ni? Spacebar je lah. Important. Oh. Dia cakap ada apa, don't forget the lock on. Jangan lupa kunci dekat belakang tangga, pintu belakang tangga, dan tinggalkan kunci dekat utility room. Children are not allowed to play in the kitchen. Children, ya. Ni rumah apa? Rumah katolik ya? Aduh, dia pasang lagi. Udah lah weh pasangnya. Penti, seram tau tak? Kau lagu tu gempar apa juga. Nah, cik boleh buka? Ah, tak boleh juga. Kita lari. Lari bro, lari bro. Bro, lari bro. Wuih, cara dia lari kan. Dia zoom habis tu. Aduh, nah. Wuih, gila. Ada surat lagi. Wuih, terkejut aku. Bagi surat pun boleh terkejut. Come in. Sisi. Aku tak nak come in. Wuih, pula. Oh, okay. Ada kunci bro. Ambil bro. Hey, jangan buka diary. Aduh, susah. Uish, tak boleh pula masuk situ. Oh, nice. Ni kita dapat kunci tak boleh? Boleh pakai situ. Ke sini, kunci dia. Uish, cara kau masuk eh. Tak bagi salam eh. Dahsyat. Mari masuk. Gerbuk. Jumpscare yang muka kan kau-kau ni ada lubang ni. It's too high. Oh, too high kata dia. Oh, boleh interact. Push bro. Okay bro. Peter bro. Tak nama ha. Peter nama dia. Okay. Lagi. Okay, nice. Dah tu macam nak naik. Hello bro. Sis bro. Kita jumpscare ke? Okay, kawan mouse. Okay. Dah. Cukup. Sekali. Hantu tu datang. Sudah. Menangis aku. Dia gambar apa lagi dia? Alah, kenapa gambar-gambar dia tak apa nampak? Lah, jangan tekan F. Aku selalu sangat tekan F. Ni main PUBG ke ni? Tekan F je. Right. Nice. Hello, my friend. Adios. Okay, Faris in the hell. Okay. Tak ada apa. Atas bawah. Kita pergi atas lah. Padahal bawah ni tempat turun. Tempat nak keluar. Of course lah, tak keluarnya.
Kalau pergi bawah pun sama je. Tak akan keluar. Okey, atas saya ada ruang kosong. Wow. Kita dah sampai ruang paling atas. Okey, kita ke bawah balik. Ke bawah, ke bawah, ke bawah. Mari ke bawah. Jump scare, jump scare, jump scare. Tak ada jump scare lagi. Takak. Ada orang jerit. Siapa jerit? Aduh. Dari sini ha pintu ni weh. Macam ni. So suara belah sana. Belah kiri. Okay. Okay, sini ada barang? Nope. Tak ada barang bro. Yeah yeah. Tahu tak ada barang. Hello my man. Ni dapur eh. Oh dapur. Okay baca. Pendek je diary dia. My beloved Harold died yesterday. Oh. Sudah mati ya. Yesterday. Ni tahun bila ni? Aduh, jadi jam aku. Tahun pun tak tahu. Looks like this woman started to have problems after her husband's death. Sudah. Oh. Aku pergi sini dulu. Mak. Ni ruang apa ni? Habis ruang ni. Eh, tutup. Oh, dia menghala ke sana. Hello, my man. Hehe. Suara dia. Oh. Suara seram. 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 Okay. Lagi mana ni? Macam-macam. Wih, ada budak, babe. Hello? Where are you from? She's looking for you. What? Siapa? Mummy is very mad. Mak hilang, mak. Mak aku cari Peter. Siapa? I met someone. Dia kata dia menceritakan tentang warning. Budak tu warning kat kita. Sebab mak dia cari dia. Cari watak ni yang kita main ni. Aduh, apa hal? Apa masalah aku dengan mak dia? Ha? Ke aku tumpang free of charge? Tak, siapa yang selamat aku? Masalah. Okay, teruskan perjalanan. Main kejap-kejap ni. Oh, boleh hide, bro. Sis lah, boleh hide. Oh, hide, bro. Terang-terang tu, tulis hide. Hide, bro. Hide. Ni apa? Surat apa ni? Dear diary, today before yesterday, my Harlock come back after a long journey. I miss... Oh, panjangnya. Kita pendek kan? Okay, ini dia diary dia tentang ayah dia. Nama dia Harlock. Harlock ni dia macam perantau lah. Dia kadang-kadang balik daripada perjalanan yang panjang kan. Dia balik bawa mainan untuk budak-budak. So, mak dia lah yang jaga budak-budak tu. So, ayah dia ni macam kerja jauh lah. Naik kapal terbang ke kapal balik pun lambat. Balik macam setahun sekali macam itulah. So ayah dia bawa balik lah macam oleh-oleh macam itu. Sebagai hadiah kepada anak-anak dia. So ni rumah bapak dia lah. Bapak dia kerja jauh. Sebab tu dia kaya. Macam itulah kan. Logik juga. Rumah besar macam ni. Ha, nampak tau. They were happy for a such a short time. Kira je. Ayah dia happy kejap je. Tapi kerja dia, dia terpaksa demi kerja ayah dia ni. Untuk keluarga dia lah, kira dah. Rumah dah besar dia kan. Besar je lah. Jual rumah ni lah. Tanah makin mahal lah tak? Besar ni. Rumah besar, tanah luas. Simpan je. 7 keturunan tak habis. Ni dah kenapa main piano. Different word. You feel a door open. Susah. Aduh. Door open kata dia. Oh, bunyi macam retak-retak ni. Tak tahu apa benda. Oh, kamera. Okay. Teruskan lagi. Sikit lagi. Okay. Nice. Lepas. Pintu tu tutup siri ke? Saving pula tu. Nah. Okay. Ni apa dia? Bro, gimana bro? Tutup dulu. Bahaya. Ah. Wah. Macam ada orang eh. Tiba-tiba terbakar api dia.
Lagi mana ni? Nampak macam kat atas. Okay. Bro, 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 bro. Ma, ma, ma siapa tu? Wei budak, mana kau datang budak? Budak, mana kau datang? Nyorok, nyorok. Jangan jumpa aku, jangan jumpa aku. Eh, Peter. Jangan kau jantung kau berdegup-degup-degup-degup. Jangan. Dia patah balik, bro. Bunda mandi kenapa? Aduh, rasa ada budak tu ah. Dah. Seram, babe. Tu siapa tu? Tu ke yang cari kita tu? Mak dia. Tapi budak tu kenapa? A tall terrified woman chase me. Tu mak dia. Okay, mother a little girl want me about. Oh, baru dia sedar eh. Aduh, nak keluar ke Ida? Aduh, aku rasa macam takut pula nak main game ni. Aduh, oh, sekali je jerit. Wah, aduh, pisang aku kat situ. So guys, sampai di sini sahaja Faris Playscape channel bermain game Silver Change. So Silver Change ni dia panjang lagi cerita dia. So Faris akan follow up dia punya cerita dia sebab game ni baru kan. Dia tak ada macam Outlast tu. Gila nak kita apa? Nak kita pecahkan teka-teki tu kan. Dia punya cerita kan, bagi dia bersambung kan. Ada tally sikit benda tu. Susah. Kena cari spoiler baru faham. Orang tu pun nak cerita pun susah agak. Sampai 30 minit kan yang Outlast tu kan nak cerita. So game ni minta-minta lah jangan pecah-pecahan cerita tu. Janganlah complicated sangat cerita tu. So Faris harapkan begitulah. So guys, sampai sini saja Faris Playscape channel. Thank you for watching.